key lagu ni kita akan guna kod C minor. Okay, dia punya intro kita akan main macam ni. Okay, dekat tali nombor 5, fret yang kedua dan 3. Kemudian tali nombor 4, fret ketiga dan kelima. Kemudian tali nombor 3, fret yang ketiga dan 5. Kemudian kita pergi ke fret yang ke-8, tali nombor 2. Okey, dapat eh. Okey, itu yang pertama. Ulangan yang kedua macam ni. Kita pergi ke fret yang ke-4, tali nombor 1. Okay, tadi kita dah belajar cara nak main dia punya intro. Sekarang aku akan tunjuk macam mana cara nak selamin dia. Kita pegang C minor. Cara selamin ni macam ni. Bawah, bawah, atas, atas, bawah, atas. Okay, sekarang kita akan belajar part yang terakhir, iaitu part solo. Okay, chord dia start dengan C minor. Kemudian ada C minor major 7 macam ni. Kemudian masuk G. Okay, yang lain chord biasa je. Okay, C minor. C minor major 7. Itu saja. Okay, part solo kita akan belajar part macam ni dulu eh. Solo dia akan start dekat fret yang ke-5, tali nombor 3. Dapat? Okay, kemudian fret yang ke-5, tali nombor 4. Okay, tengok betul-betul eh. Fret yang ke-5, tali nombor 4. So, dia akan jadi macam ni. Okay, lepas tu kita akan sama lagi part yang macam ni eh. Okay, dekat fret yang ke-8, tali nombor 3. Dapat eh? Kemudian kita pergi part macam ni. Okay, dari fret yang ke-7, tali nombor 3. Sekali. Kita sambung lagi part yang macam ni. Okay, dekat fret yang ke-6, tali nombor 2. Thank you.
ulang lagi. Okay, lepas tu kita sambung lagi part macam ni. Okay, dekat fret yang ke-8 tali nombor 3. Ulang lagi sekali ya, dekat fret yang ke-8 tali nombor 3. Kemudian kita akan pergi ke part yang macam ni. Cara nak main dia, kita pergi ke tali nombor 4. Kita slide ya, dari mana korang nak. Tapi mesti last dekat fret yang ke-10. Okay, dah sampai fret yang ke-10. Kita masuk tali nombor 3. Okay, dapat. Okay. Ulang sekali. Okay, lepas tu kita pergi ke fret yang ke-8, tali nombor 1. Ulang sekali ya. So dia akan jadi macam ni. Part yang last kali kita akan main macam ni. Okay, dekat fret yang ke-8 tali nombor 3.